Kita di dalam program perkongsian COVID-19 PKP 2.0. Okay, sebelum tu kita tengok dulu sebelum kita ke laman web KKM, kita tengok dulu tarikh buka sekolah ya. Okay, ini tarikh buka sekolah 2021 susulan PKP 2.0 oleh KPM baru-baru ni ya. Okey, tengok tarikh buka sekolah 2021. Pengoperasian institusi pendidikan di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia, susulan pelanjut pengumuman pelanjut PKP, PKPB dan PKPP pada 19 Februari 2021 dimaklumkan bahawa pengoperasian institusi pendidikan bawah KPM secara bersemuka akan bermula. Di sini kami kongsikan tarikh buka sekolah mengikut kawasan yang diumumkan melalui sidang media KPM terkini. Okey, tarikh buka sekolah di kawasan PKP, PKPB dan PKPP. Tarikh buka sekolah bagi sekolah rendah 1 Mac 2021. Iaitu bagi prasekolah tahun 1 dan tahun 2. Sebenarnya pada 8 Mac 2021 pula adalah bagi sekolah bagi pelajar tahun 3 hingga tahun 6. Jadi ini info murid sekolah prasekolah darjah 1 dan darjah 2 kerana bagi memberi ruang kepada guru-guru membiasakan anak-anak biasakan diri dengan SOP baru di sekolah. Dia lebih awal dia buka ya. Manakala bagi sekolah menengah, okay. Bagi kumpulan A akan bermula pada 4 April 2021. Manakala 5 April 2021 adalah bagi kumpulan B. Jadi bagi ibu bapa yang tertanya-tanya mengapa sekolah menengah dibuka lebih lewat adalah kerana menangkan 22 Mac ini bermulanya SPM di mana ia memerlukan SOP yang terperinci dan ketat. Contohnya dengan penyediaan bilik khas, langkah keselamatan, bilik isolasi, bilik transisi dan sebagainya. Sebenarnya kita tengok. Oleh itu, KPM memutuskan bahawa murid sekolah menengah akan kembali ke sekolah selepas cuti pertengahan tunggal terakhir 20 Mac 2021. Murid sekolah vocational pada 1 Mac 2021. Sekolah swasta mengikuti tarikh seperti sekolah KPM. IPS kategori pusat. Pusat tuition boleh mula dibuka mulai 8 Mac 2021. Ini sila rujuk, boleh rujuk akun sekolah di laman web. Ya. Okay. Seterusnya kita tengok. Itu adalah seberingkas perkongsian pembukaan sekolah selepas PKP 2.0. Ya. Kita tengok portal rasmi KKM. Okay, ini dia. Situasi kita tengok situasi semasa pandemik COVID-19 di Malaysia. Jumlah keseluruhan kes 280,272. Kes baru hari ni ya 2,461. Kes import kosong. Tak ada ya. Kes tempatan 2,461. Jumlah kesembuh 2,244,753. Okay. Jumlah kes aktif 34,468. Maksudnya jumlah kematian ialah 1,051. Okay, ya. Ini carta ikut di update ya. Okey. Kita boleh pergi ke laman web KKM ni untuk melihat info-info terkini bagi apa COVID-19 di negara kita. Klik saja mana lihat. Ini contohnya.
Okeylah, saya rasa setakat itu je lah untuk saya kongsikan pembukaan sekolah selepas PKP 2.0 ni. Dan saya juga info-info mengenai COVID-19 pada hari ini ya. Okeylah, saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.